Ya, pemirsa, saudara-saudari, ikhwani wa akhwati, para musyahidun, pemirsa yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita kembali lagi melanjutkan perbincangan santai kita seputar para aslafun saleh. Pada kesempatan kali ini terkait Al-Habib Ahmad bin Muhammad Al-Muhdhar. Sudah kita bahas panjang tadi takalamna an syakhsiyatil Habib Ahmad wa masyaikhih dan lain sebagainya, guru-guru beliau dan proses belajar dan proses terbentuknya sosok Habib Ahmad Al-Muhdhar sebagai seorang ulama, sebagai seorang warith, rijal, madrasah Hadramut, luar biasa. Ya Syekh, kita sekarang di Indonesia ini orang-orang sudah tidak asing dengan qasidah Sa'adana fid dunya. Sa'adana fid dunya, fauzuna fil ukhra. Hada qasidah tentang Sayyidah Khadijatul Kubra. Bahwasanya qasidah ini ada kaitan erat dengan Al-Habib Ahmad bin Muhammad Al-Muhdhar. Bahwasanya qasidah ini merupakan penggalan dari Hadrah Hubabah Khadijah atau Hadrah Sayyidah Khadijah yang dikarang oleh Al-Habib Ahmad bin Muhammad Al-Muhdhar. Yang tentunya jarang di Indonesia ini orang tahu bahwasanya qasidah ini dikarang oleh Habib Ahmad bin Muhammad Al-Muhdhar. Taunya mungkin dikarang oleh ulama lain, bahwa Habib Ahmad bin Muhammad Al-Muhdhar lahu alaqah qawiyah ma'a Sayyidah Khadijah. Ihki lana hadhihi al-qissah. نعم، هذا الحبيب أحمد صلته بالحبابة خديجة عجيبة، حتى كما تكلمت أنت أنه سمى حضرته بحضرة السيدة خديجة، حضرة أم المؤمنين. كأن هذا التعلق من أيام دراسته بمكة وتردده الكثير على السيدة خديجة رضوان الله تعالى عليها. كانت لها قبة في ذلك الوقت في الحجون. بالطبع الكلام في هذا يطول، لكن له قصة مشهورة ما أريد أن آتي بها كلها. خلاصتها أن الحبيب أحمد رأى بعض الخطباء في الحرم يطيل في الخطبة ويقصر الصلاة، فالحبيب ضربه بالعصا وهرب بطريقة معينة. وسبحان الله جرى بينه وبين سيدتنا خديجة أمر معين، فالشريف هذا دعاه وقال كيف أنت تعمل هذا الأمر وكيف كذا وكذا، فقال له هذا الخطيب خالف السنة. ومن هنا تعرف العلم والشريعة والالتزام بالمنهج. قال هذا الخطيب إنما يستحق الضرب لأنه خالف السنة. وبعد ذلك قال له مسألة أخرى أعجب، يمكن بعض العقول ما تستوعبها. قال له هذا الخطيب أريدك تتفقده، يعني أشار إلى أنه في شيء ما هو ريض، بل أنه في بعض القصص أخبار أنه قال له أراه على غير الملة. قالوا كان هذا الخطيب يهوديا في متزيف في صورة الإسلام ويخطب يعلم ويقرأ القرآن. فعرف الشريف في ذلك الوقت، وكان الأشراف يحكمون مكة، عرف أن هذا الرجل له سر بينه وبين الله وصلة خاصة. فقال له يا حبيب اجلس في مكة ونحن نرتب لك الأمر ونجعل لك كما يسمى مرتب تجلس في مكة لأجل تنفع الناس. قال له الأمر ليس إلي، لكن بأستشير أمي خديجة. فكأنها رآها في النوم تقول له يا أحمد ارجع إلى القويرة، وترددي عليك وعنايتي بك هناك أكثر من عنايتي بك هنا. فقال للشريف ماشي، رخصة عندي وأنا برجع إلى بلاد القويرة وبأستقر بها. حتى أنه لما كانت تضيق به الأحوال يستشفع إلى الله بالسيدة خديجة. في بعض القصائد يقول واستذكري بالله ما قلتي لنا في عام 50 الحديث الأولي، عام 50 الهجري الذي جرت في هذه القصة 1250. فكان يتوسل إلى الله دائما بالسيدة خديجة، واشتهر عنه ربي سالك بحرمة سيدتنا خديجة. وعجيب شيء آخر أيضا، في آخر حياته جاء إلى القويرة الحبيب علي بن محمد الحبشي والحبيب أحمد بن حسن العطاس، ومعهم جماعة من الأحباب والحبايب من الآخذين عن الحبيب أحمد والمتصلين به. فأراد أن يصلي بهم في وقت الصلاة بعد ما بنى المسجد، فالتفت وقال يا علي الوقت قرب، الوقت قرب. سألوه بعد ذلك ايش الوقت قرب؟ قال له أيام كنت بمكة قالت لي أمي خديجة ارجع إلى القويرة ولا تموت إلا والصف الأول في المسجد كله من أولادك وأحفادك. إذا جاءت هذه العلامة قرب موتي. قال الآن الصف شبه مكتمل من أولادي وأحفادي، فأنا قريب عهد بلقاء ربي سبحانه وتعالى. هذا وهو قد حفر قبره قبل وفاته بأكثر من 30 سنة
الضريح الذي فيه الحبيب أحمد الآن هذا في القبة المشهورة بجانب المسجد وجانب البيت، هذا قبل موت الحبيب أحمد بأكثر من 30 سنة حفر هذا القبر. ويمكن بعض من سيسمع ما بيستوعب هذا الكلام بمجريات الزمان. حفر القبر وكان يجلس فيه يقرأ القرآن فيه، وربما إذا تيسر له شيء من الدنيا يملأ القبر بأكياس، هذا كارون الدقيق، ما هو الدقيق، القمح والحبوب، يملأه ثم يتصدق به على الفقراء. يعني في نوع من أنواع أعلى استعداد الإنسان للدار الآخرة، حتى أنه جرت يعني قصة لطيفة بعض الأحيان يأتي إليه ضيف: وين الحبيب أحمد؟ الحبيب في القبر. قال له حبيب حامد بن أحمد: يا أبي كل ما أحد جاء أين الحبيب؟ الحبيب في القبر. قال: فزعت الناس وفزعتنا احنا معك، بغينا ربي يطيل عمرك ويحفظك. قال: يا حامد، رابع العدوية حرمة امرأة من أمة النبي محمد قرأت في قبرها 7000 ختمة، وأنا رجل أنا من أهل البيت من ذرية النبي محمد، تغلبني حرمة؟ قال: حتى بيفزعون ما لي دخل بهم. فبلغ أنه يقال أنه قرأ في قبره 8000 ختمة، هذا في القبر فقط، غير إيش؟ غير المصاحف التي في أماكن أخرى. من ضمن مجاهداته أيام الشباب والقوة بين القويرة وبلد قيدون التي فيها سيدنا الشيخ سعيد بن عيسى العمودي الذي يسمى خزانة البعلوي، بينها حوالي 4 ساعات بالمشي المعتدل. يخرج الحبيب في الليل ويمشي من القويرة إلى قيدون للزيارة. قالوا في طريقه هذا يبدأ في القرآن من أوله ويختمه عند الشيخ سعيد بن عيسى ويرجع، ولا يصلي الفجر إلا في مسجده. وكان له قوة تعلق بالقرآن، وقد حفظ القرآن العظيم في أيام كان في مكة عليه رضوان الله تبارك وتعالى. أحوال عجيبة وأخبار عجيبة غريبة استحقوا بها هؤلاء الكرامة من Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya salam, luar biasa. Luar biasa cerita yang terjadi antara Habib Ahmad bin Muhammad Al-Muhadhar dengan Sayyidah Khadijah Ummul Mukminin, sampai beliau pastinya punya ikatan kuat sekali dengan Sayyidah Khadijah ini, sehingga beliau banyak bertawasul dengan Sayyidah Khadijah, dan bahkan hadrah yang beliau karang dinamakan hadrah Ummul Mukminin. Kisah yang luar biasa, mungkin bisa antum simpulkan apa yang baru saja disampaikan oleh Syekh Sameh. Iya, tadi apa yang beliau jelaskan tadi, bahwasannya Al-Habib Ahmad bin Muhammad Al-Muhadhar ini termasuk orang yang mempunyai hubungan yang begitu hebat dengan Sayyidah Khadijah. Sebagaimana yang beliau ceritakan tadi, ya, pernah suatu kali Al-Habib Ahmad ini ketika melihat ada salah seorang daripada khatib, itu dia khotibnya sangat pendek sekali, ya, ringkas. Khutbahnya panjang. Salatnya pendek. Salatnya pendek. Khutbah wa yuqassir fi shalah. Salah khilaf as-sunnah. Aywa, yutawil fil khutbah, sah? Memanjangkan khutbah dan mempercepat salat. Iya. Akhirnya tuh, ya, ketika melihat daripada orang tersebut melakukan hal seperti itu, kemudian Habib Ahmad bin Muhammad Al-Muhadhar ini manggil orang tersebut, ya, dipukul ini orang dengan pukulan yang wajar, sampai akhirnya mereka pada kabur. Salah seorang daripada pengurus atau pembesar daripada di tempat tersebut mengatakan, "Wahai Habib, ini kenapa kok bisa antum pukul ini orang?" Ya, padahal dia udah melakukan khutbah dan lain sebagainya. Maka apa kata Al-Habib Ahmad bin Muhammad Al-Muhadhar? Ketahuilah bahwasanya ini orang ini nggak sesuai dengan manhajnya, dengan sunnah. Ya, dengan sunnah. Ya, jadi dia tidak sesuai dengan sunnah. Dia yuqassir fil khutbah, ringkas, yutawil fil khutbah, lakin yuqassir fi shalah. Maka Al-Habib daripada pengurus atau pembesar daripada tempat tersebut melihat ini Habib Ahmad ini mempunyai ilmu yang luas, kemudian juga hal yang beda daripada yang dimiliki oleh masyarakat mereka di sana. Maka dengan keinginan yang besar ini atau pengurus daripada tempat tersebut menginginkan Habib Ahmad untuk tinggal di kota Mekah ini. Sampai akhirnya dikasih, "Wahai Habib, udah antum tinggal di sini aja, ya, nanti kita tertibkan buat nafkahnya antum dan lain sebagainya." Tapi apa kata Habib Ahmad? Habib Ahmad bilang katanya, "Tunggu, saya mau izin sama orang tua saya, ibu saya, Ummuna Sayyidina Khadijah," kata beliau tadi. Di sini menunjukkan begitu hebat hubungan yang dimiliki oleh Al-Habib Ahmad, sehingga Sayyidina Khadijah mengatakan di dalam mimpinya bahwasanya, "Wahai Ahmad, engkau pulang ke tempatmu sekarang dan engkau akan mendapatkan hubungan yang lebih besar daripada hubungan engkau di tempat ini bersamaku, daripada
Al-Habib Ahmad bin Muhammad Al-Muhdar ini. Dan juga tadi beliau juga menerangkan bahwasanya di antara sebab Habib Ahmad ini mukul ya kepada khotib tadi, selain khilaf sunnah, selain khotibnya tadi dianggap menyalahi sunnah karena memperpanjang khutbah, memperpendek sholat, Habib Ahmad seakan ingin menunjukkan bahwasanya ada sesuatu yang tidak beres ini sama khotib ini, ada sesuatu yang tidak beres. Dan ternyata mungkin kata beliau tadi, khotibnya ternyata adalah orang yang tidak sesuai dengan agama kita. Iya, Dikatakan orang Yahudi yang nyamar, kemudian khutbah di hadapan orang-orang Islam. Jadi Habib Ahmad merasa tidak nyaman dan risih melihat khotib ini, jadi dipukul. Luar biasa, hal yang ajib, hal yang luar biasa, keadaan luar biasa yang dibikin Habib Ahmad bin Muhammad Al-Muhdar. Juga beliau ceritakan tadi kisah panjang bagaimana mujahadah, perjuangan dari Habib Ahmad bin Muhammad Al-Muhdar. Bahwasanya beliau di akhir hayatnya sempat merasa cemburu dengan sosok perempuan bernama Rabi'ah Al-Adawiyah. Di mana ceritakan Rabi'ah Al-Adawiyah ini meninggal dalam keadaan menghatamkan Quran sebanyak 7.000 kali di liang kuburnya. Maka Habib Ahmad tidak mau kalah. Ini perempuan nih katanya, ini cewek nih. Maka saya selaku laki-laki juga tidak mau kalah dengan perempuan. Beliau gali lubang liang kubur untuk beliau baca Quran di sana sampai hatam 8.000 khatman Quran di sana. Luar biasa. Ini bisa jadi motivasi untuk kita. وهنا يوضع سؤال يعني يفكر به الإنسان في ظاهر الأمور. القبر الذي هذا حاله في حياته كيف بيكون بعد الموت؟ 8,000 مصحف، حتى 800، حتى 80 مصحف وسط القبر، كيف بيكون هذا القبر؟ هؤلاء الذي عرفوا كيف يعمرون الدنيا وعرفوا كيف يقابلون الله في الآخرة عليهم رضوان الله تعالى. Keadaan makam beliau ketika beliau masih hidup saja sudah dibacakan Quran 8.000 hataman. Maka bagaimana keadaan kubur ini? Bagaimana cerah cahaya, sudah tidak bisa diungkapkan keindahan kuburnya. 8.000. Kalau seandainya 800 di masa hidupnya. Kalau seandainya kuburan itu dibacakan 800 saja sudah cukup. Atau 80. Atau mungkin sama marrah yakfi, baik. 80 cukup. Tapi ini 8.000. Bagaimana keadaan liang kuburnya? Semoga kita bisa mendapatkan cipratan barokah. Meskipun kita tidak mampu melaksanakan apa yang beliau laksanakan, semoga barokahnya tasil ilainal barakah min sahibil hol Habib Ahmad bin Muhammad Al-Muhdar. Perjuangan yang luar biasa para hadirin, para pemirsa yang dimuliakan Allah. Di antara juga tadi saya sampai mengatakan bahwasanya Habib Ahmad ini di antara mujahadah beliau dari Guwairah menuju ke Qaidun. Setiap malam beliau berjalan dari Guwairah ke Qaidun dengan jarak tempuh 4 jam dengan jalan kaki normal 4 jam untuk berziarah ke makam Syekh Sa'id bin Isa Al-Amudi yang disebut sebagai gudang khazanah, gudang Al-Ba'alawi. Beliau tiap malam mujahadah jalan kaki dari Guwairah ke Qaidun sambil menghatamkan Al-Quran. Beliau jalan dari Guwairah ke Qaidun, sampai Qaidun sudah hatam. Dan baliknya, dari Qaidun ke Guwairah sudah hatam. Dan perjalanan bolak-balik, sebelum subuh beliau sudah sampai di rumah beliau untuk kemudian melaksanakan sholat subuh. Perjuangan luar biasa, mujahadah yang ekstra tentunya. Jadi ini menunjukkan tidak ada hal yang instan. Tidak ada hal yang instan untuk mencapai kedudukan yang tinggi. Jadi labud minat ta'ab, labud minal mujahadah, gablul wusul. Ke makam yang tinggi, kedudukan yang tinggi, harus ada hal yang dikorbankan. Badrul juhud wa badrul nufus. لهذا كانوا يقولون من لم يجاهد في البدايات لم يشاهد في النهايات ومن لم تكن له بداية محرقة لم تكن له نهاية مشرقة. Kata beliau tadi, yang tidak berjuang di awal tidak akan mendapatkan hasil gemilang di akhir. Siapa yang berawalnya berkobar dengan semangat yang luar biasa, maka akhirnya dia akan mendapatkan hasil yang cemerlang tentunya. Syekh, mungkin شيء آخر من مجاهدة الحبيب أحمد بن محمد المهضر الذي بيستفيد منا كثير. الكثير في حرص الحبيب أحمد على الإصلاح بين الناس وعلى حسن التربية لأولاده وعلى إكرام الضيوف. إلى الآن إلى هذه الساعة وبلد القويرة مشهورة سواء في السادة آل المحضار وهم ذرية الحبيب أحمد وهم أشهر ما يكون، ثم من يأتي معهم وبعدهم مشهورين بالكرم. كان الحبيب أحمد يوصي بإكرام الضيف، حتى أن ولده الحبيب مصطفى بن أحمد عاصر في زمانه زمن المجاعة التي ضربت حضرموت أيام الحرب العالمية، مات الناس فيها من الجوع. وكان الحبيب مصطفى نخل كما هي عادة الناس هناك، أرض ونخل، وكان يرزم التمر يعني يجمعه لأجل يأكلون منه، لأن التمر في ذاك الزمان قوت ضروري يأكلون منه بشكل مستمر. seperti nasi di Indonesia. فكان الحبيب مصطفى
الحبيب مصطفى جاء إليه بعض الناس قالوا عندك أراضي فيها تمر بنشتريها منك ولو ب3 أضعاف ب4 أضعاف. فقال لهم هيهات، الجنة رخصت الآن صار ثمنها رخيص. قال كيف؟ هذا بننفق من أجل الله تبارك وتعالى لأجل نطعم به الجياع. فكان لهم شدة الاعتناء بإكرام الضيف، وهذا ثقيل على النفس بالطبع. الحبيب أحمد صلاته ما شاء الله، عبادته ما شاء الله، ذكره لله ما شاء الله. في بعض الأحيان يكتب للحبيب علي بن محمد الحبشي يقول له من جليس الله أو من جليس الرحمن أحمد بن محمد المحضار. ما حد يقول هذه الكلمة إلا هو مدرك تماما لمعناها، لأن هؤلاء رجال الصدق ما عندهم غلو ولا عندهم نفاق ولا بغى يطلع في الانترنت مشان يشوفونه الناس، ما عنده هذا التفكير. لكنه يكلم الحبيب علي بمثل ما يكلم الأب ولده، فيقول من جليس الله. أما إذا أردت مجاهداته فكيف بتحيط بها؟ بل هم كانوا يحرصون على إخفاء أعمالهم، بل الذي ظهر للناس وترشح من آنيتهم عليهم رضوان الله تعالى. Luar biasa. Tentunya kalau kita bahas nih perjuangan Mujahadah Habib Ahmad nggak habis waktunya, nggak cukup waktu untuk kita bahas lebih lanjut lagi tentang Habib Ahmad bin Muhammad Al-Muhdhar. Kita akan terjemahkan, kita akan simpulkan apa yang beliau sampaikan dari sejarah singkat seputar perjuangan dan mujahadah Habib Ahmad bin Muhammad Al-Muhdhar. Tentunya setelah yang satu ini, para pemirsa tetap bersama kami.